Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi, Bu Murid. Sehat ke hari ini? Selamat pagi. Sehat. Alhamdulillah. Okey, so hari ini kita akan belajar Genius Jawi. Genius Jawi dengan teacher Bella. Okay. Bella. So, hari ini hari apa? Jumaat. Berapa hari Jumaat? Ini bukan dalam agama. Ini hari bulan. 2021. Okay. 1 October 2021. First 2021. Okay, so next, sebelum kita mulakan, kita baca Al-Fatihah dulu, okay? So, semua tanda tangan. Sama-sama. Tengok huruf-huruf Jawi yang ada. Okey, sekejap. Kita tengok video dulu boleh? Siapa ingat? Alif Batah. Ay, memanglah Alif Batah. Huruf apa yang kita belajar? Apa? Awak tanya ayah awak. Minggu lepas kita belajar huruf. Huruf.
Ba. Okay, hari ini kita akan belajar huruf ta. Huruf ta. Huruf ta. Okay. Okay, yang ini pula. Ini huruf apa? Huruf-huruf apa? Teacher. Ya? Saya dah buat ba. Ba. Okay, hari ini kita akan belajar huruf ta. So, kata ta, ti, tu. Tapi sebelum kita mulakan tu, kita kena buat revision ni dulu. Yang ini huruf-huruf vokal jawi. Okay. Vokal jawi kita ada, dalam ni ada tiga. Iaitu huruf alif, ya, alif, dan ya. Wow. Alif, ya, dan wow. So, jom kita sama-sama. A. A. I. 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 Okay, sama-sama buat mulut. A macam mana? Mula awak kena macam mana A ni? A. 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 Kalau yang ni? Berarti? Tunjuk. Gigi. Okey, kalau U, muncung ke depan. Panjang muncung awak. Okey. Ha, inilah huruf yang kita akan belajar pada hari ini. Iaitu huruf. Huruf apa ni? Ta. Huruf ta. Ta. Dalam ni ada ilham saja ke? Yang lain mana? Kita belajar huruf ta. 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 Ta alif bunyinya ta. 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 Ti. Ta. Tu. Ta. Tu. Okay. Sekali. Ta alif bunyinya ta. Ta alif bunyinya ta. Ta alif dengan ya bunyinya tuke. Ta dengan waw tu. Tu. Ta ti tu. Ta ti tu. Ta ti tu. Okey, jap. Afia, kalau ta dengan waw bunyi dia apa? Tu. Okey, Elvina, ta dengan ya bunyi dia apa? Ya? Ti. Ti. Okey, kalau ta dengan alif, Zwen, bunyi dia apa? Ta. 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 Tu. Okey, kejap. Ha. So, teacher akan bagi contoh. Sekejap. Teacher akan bagi contoh. Ta, ti, tu untuk apa? Tak ada kat sini. Boleh nampak tak? Boleh. Boleh. Okay. Okay, tengok ni. Ini ta alif. Bunyi dia. Alif bunyi dia ta. Ta. Tali. Tali. Macam mana ta dengan alif ni jadi macam ni? Okey, ni. Saya tunjuk ni ah, ni sebenarnya huruf ta tambah dengan alif. Ta. Dia akan jadi mangkuk yang tadi tu ta. Naikkan dia ke atas, dia jadi huruf suku kata ta.
Okey. Ni tambah. Ta alif. Ta tambah alif dia jadi ta. Bergambar. So ini ta untuk gambar apa ni? Gambar apa? Tali. Tali. Okey. Teacher nak Ashman, boleh tak awak eja? Macam mana nak eja tali? Okay, apa yang awak nampak yang ni? Yang huruf awal ni? Bawah. Yang ni? Ta. Ta. Kalau yang ni? Alif. Alif. Kalau yang ni? Lam. Lam. Kalau yang ni? Ya. Okay. Ta, alif, ta, lam, ya, li. Tali. Ta, tali. Ta, alif, ta. Ta, alif, ta. Lam, ya, li. Lam, ya, li. Tali. Tali. Okay, itu tengok contoh yang kedua untuk ta, ya. Ta dengan ya. Okay. Dia sebenarnya huruf ta. Dengan ya. Ta tambah dengan huruf ya. Ya. Okay. Jom kita. Okay. Sebenarnya dia macam ni. Ta. Okay. Ta tambah dengan ya, dia akan jadi macam ni. Awak ambil huruf ta, awak ambil huruf ya, gabungkan dia. So dia akan jadi macam ni. Tapi yang dekat sini dia tak jadi kepala, betul tak? Sebab dia bersambung dengan huruf ta lagi. Nampak ni sekejap. Ini sebenarnya tayati dengan tayati. Titi. Ayat tiga. Ta. Teacher, kalau bawa ni? Jom. Ya. Tayati dia akan jadi. Ti. Ti. Tayati, tayati. Baik, sabar. Dia pun tandakan dulu. Ini. Sebab suku kata dia sama. T, depan T, belakang pun T. Untuk gambar yang ni. Gambar ni gambar apa? Jambatan. Jambatan. Ha, ni bukan jambatan sudah roboh. Yang ni TT. Okey, TT ni untuk yang kecil je. Kalau jambatan tu yang besar. Okey. Ini macam dekat parit atau boleh lintas tu. Kereta tak boleh naik, nanti roboh. Okey. Okey, ni untuk TT. Okey, so baca sama-sama boleh? Okey ni, kita baca sama-sama boleh? Ta. Ta. Ya. Ya. Ta. Ta. Ya. Ti. Ya. Ta dengan ya. Ta dengan ya. Jadi ti ti. Ta ya ti. Ta ya ti. Ti ti. Ti ti. Ti ti. Ti ti. Untuk gambar yang ketiga, contoh yang ketiga iaitu ta dengan ta dengan wow. Ta dengan wow bunyi dia macam mana? Wow. Ta dengan wow bunyinya tu. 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 Okay. Tu. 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 Tu apa ni? Ini gambar apa? Seven. Seven? Tujuh. Seven dah betul tapi itu in English. Sekarang ni
tujuh. Tujuh dalam bahasa Melayu. Okey. Jom kita tengok macam mana kita nak eja tujuh dalam tulisan Jawi. Okey. Dia ada huruf ta dengan waw. Ta dengan waw bunyinya tu. Ta waw tu. Okey, ni huruf apa ni? Huruf apa ni? Okey, jap. Bisa tak tahu kan? Ni, kita tunjuk contoh yang huruf besar dia. Huruf apa? Jim. Okey. Dia huruf jim. Jim tambah dengan waw. Jim. Jadi, ju. Kita ambil dia punya kepala je. Sekejap, eh. Kita ambil dia punya kepala dan titik sahaja. So, tu sebab dia akan jadi macam ni. Dan ambil waw. Dia tak akan ambil ni. Dia tak ambil kaki dia. Okay, yang huruf belakang ni huruf apa? Kosong ke? Ha. Ha, huruf apa ni? Ha. Ha, pandai. Okay. Ini huruf ha. Ha, tanda. Okay, tawau tu. Tawau tu. Jimuju tambah ha. Jadi tujuh. Tawau ha. Wow ha. Jimuju ha. Juh. Tujuh. Tujuh. Tujuh, okay. Kita tengok exercise, dia ada letak exercise sikit. Macam hari tu kita akan practice macam mana nak tulis tati tu. Okey, kita akan bagi contoh dua untuk suku kata ta. Okey, first ta dengan alif. Okey, awak tengok ni sekejap, kita tunjuk. Mula awak buatkan dia mangkuk dulu. Ta. Tarikkan dia dan naikkan dia ke atas untuk alif. Jangan lupa ada titik. Okey? Okey, contoh yang kedua saya bagi jap. Lagi sekali. Kita jadikan dia mangkuk. Tarikkan dia dan naikkan dia ke atas. Jadi ha. Okey, ada sesiapa nak cuba buat tak? Saya. Alvina. Okey, Alvina, awak buat dekat sini. Sebelah teacher punya ni. Saya. Siapa tu? Dia. Oh, Ashman. Ah, Ashman buat yang dekat sini jap. Ashman buat dekat sini. Ni Ashman. Ah, teacher buat. Pilih nama pendek je lah. Ash. Ash. Ashman. Tadi Elvina, Elvina kat sini. Kita tulis EL lah. Okay, siapa lagi nak buat? Saya. Ah, sebut nama, sebut nama. Teacher, teacher dengar suara je. Saya. Farham. Okay, teacher tulis R. Jangan lupa ada titik, okey? Boleh, Ashman? Boleh. Okey, very good. Oi, banyak titik awak, Ashman. Good. Okay. Ilham, okay, good. Alvina, okay, good. Ashwan, dua titik, okay. Okay, next, kita bagi contoh untuk suku kata T. Okay, mula kita buat huruf ta, mangkuk, terus dan dengan dia, ya. Ada kepala tau. Okay, jangan lupa titik dia. Ta dekat atas. Ya dekat bawah. Dua-dua atas dan bawah ada dua titik, okey?
Okay, teacher akan... Teacher Bella, apa nak cuba buat? Okay, kejap. Afia dekat sini. Kita tulis nama. Afia. A-F. Afia. Okay, yang kedua teacher akan bagi dekat... Oh, Muaz tak buat. Okay, Muaz. Teacher dah bagi nama Muaz. M-U, okay? Okay, sini Muaz. Okay, yang ketiga teacher bagi ni siapa eh? Syarifah. Kita buat SH. Syarifah buat kat sini, okay? Boleh Syarifah? Okay, yang terakhir teacher nak siapa yang ada ni? Sekejap eh. Aira Kalisa. Aira Kalisa buat kat sini. Ah tu Aira Kalisa. Aira Kalisa buat kat sini. Yang kat ujung ni. Aira. Okay, boleh Aira? Awak tulis? Okay. Okay, good Afia. Okay, Syarifah Hanun boleh ke? Okay, yang lain ni walaupun teacher tak panggil, awak boleh cuba buat dalam buku awak, okay? Dah. Ah, very good. Okay, Syarifah Hana dengan Aira Kalisa boleh ke dekat dalam telefon, dalam laptop? Boleh buat ke? Teacher tak guna laptop, I guna iPad. Oh, dekat iPad tu ada pensel tak? Ada gambar pensel tak? Tak ada. Ada. Tak apa, Aira nanti awak buat dekat dalam buku boleh? Teacher Bella, apa dah sambut kami? Okay, so next teacher akan bagi dekat apa ni? Tak ada nama ni. Diam. Ah, Safia. Oh, very good Muaz. Safia, can you do? Tayati dekat sini. Dan Imran Zaim, awak banyak kat sini boleh? Yang ni yang teacher tanda ni, warna merah ni. So Imran Zaim. Yeah. Okay, awak buat yang nama Aira ni. Safia boleh buat ke Tayati yang ni? Dekat warna hijau, kotak hijau. Okay, good. Jangan lupa titik ada dua atas dan dua dekat bawah. Tak yakin. Okay, good. Okay, Imran jangan lupa titik dekat bawah ada dua. Okay, very good. Okay, next kita pergi dekat sukata. Tengok lagi. Okay, jap. Yang ni kita bagi contoh dulu. Ta, kita buat huruf ta macam tadi, mangkuk dan gabungkan dia dengan huruf wow. Okay, jangan lupa ada titik dua dekat sini. Jadilah tu. Okay, teacher akan panggil nama juga macam tadi. First, teacher akan bagi dekat Irham. Ni Irham, awak kat sini Irham. Lepas tu yang kedua, siapa lagi ada? Zuan. Zuan awak buat kat sini. ZU ni. Lepas tu yang ketiga. Akalili boleh tak? Akalili buat kat sini. Boleh tak Akalili? Ke tak boleh? Awak buat kat sini. Boleh? Ah, cuba buat. Buat kat sini eh. Akalili. Very good Zuan. Okay, Raham. Okay, next. Seorang lagi teacher nak siapa? Apa lagi dia? Afia lah. Boleh Afia? Dekat warna purple ni. Boleh teacher. Irham boleh ke Irham? Boleh. Okay. Akalili, awak tak cuba buat ke? Awak angguk aja tadi. Boleh tak Akalili?
buku pensel tak? Oh, very good. Jangan lupa titik, Irham. Ada dua titik. Okay, very good. Kalili? Awak buat dekat buku ke awak buat dekat dalam laptop? Jumpa tak? Awak cengih je. Tak Kalili, kalau tak boleh tak apa. Teacher tak marah. Teacher bagi kat orang lain, okay? Okay, teacher bagi dekat. Oh. Titik jangan lupa. Okay, good. Okay, next. Kita ada last exercise. Eh, mana ni? Last exercise. Okay. Huruf yang dekat tepi ni awak nampak tak? Dia huruf yang sama je. Iaitu huruf. Huruf apa ni yang kat tepi ni? Ta. Huruf ta. Okay, yang huruf yang dekat tepi ni. Huruf vokal iaitu ada huruf ya, ada huruf wow dan ada huruf alif. Yang dekat alif. Ini huruf vokal. Okay, yang dekat tepi ni huruf yang bersambung dengan huruf vokal tadi. Okay. So awak tengok huruf yang paling atas, hijau yang paling hijau pekat yang atas ni huruf ta. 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 Sambung dengan ya, dia jadi yang mana? Siapa tahu? Ini. Okay, contoh lah, saya bagi ni. Ta sambung dengan ya, jadi? Si. Mana jawapan dia? Si. Ah, cuba awak bariskan dia. Ta dengan ya dan pilih jawapan yang dekat kotak biru ni. Mana satu jawapan dia? Ta bersambung. Tadi kan kita dah buat ta dengan ya. Macam mana rupa dia? Ta mangkuk dan jadikan ya. Okay, good Ashman. Okay, kita tengok contoh yang kedua pula. Okay, Irham. Awak tengok ni ya. Ni huruf ta. Ta. Ta bergabung ta. Dengan huruf wow. Mana satu jawapan dia yang dekat tepi ni? Wah. Ah, siapa tahu tolong gariskan. Siapa tahu jawapannya tolong gariskan. Ta gabung dengan wow dia jadi tu. Mana suku kata tu? Okay, very good Sharifah Hanun. Okay, Muaz. Muaz nak garis dekat mana tu? Mana satu jawapan dia, Muaz? Okay. Ketiga. Yang terakhir, okay. Huruf ta bergabung dengan huruf alif. Mana satu jawapan dia? Satu jawapan dia. Ta bergabung dengan alif, dia jadi ta. Mana? Ta dengan alif. Ta dengan alif yang kita buat tadi. Siapa tahu? Very good. Safia. Safia dengan? Sharifah. Elvina. Siapa lagi nak cuba buat? Muaz. Very good. Okay. So ini yang kita pelajari tadi. Huruf ta. Ta-ti-tu. Ingat tau, minggu depan kita pergi huruf baru pula. Nanti tanya. Tak ingat, siap awak. Okay, boleh dah? Sebab kita dah dekat tamat dah ni. Lagi seminit. So, nanti awak sambung lagi. Awak sambung balik dalam buku tau. Buku yang kecil tu. Boleh? Kalau dah okay. Awak tangkap gambar, awak bagi dekat teacher-teacher awak. Boleh ya teacher. Okay. Boleh teacher. Good boleh, man. Boleh teacher. Okay, sekejap. So, kita tangkap gambar dulu boleh?
Boleh, teacher. Mau buka kamera, buat peace. Kita stop dulu tulis. Kita tangkap gambar dulu boleh Zuan? Okay, 1, 2, 3. Lagi sekali. 1, 2, 3. Okay, thank you everyone. Siapa yang datang sekolah? Jumpa minggu depan, okay? Okay. Nanti nak sekolah.